Hi, good morning. Saya Ahmad bin Abdullah dari Forever Malaysia. Hello, 大家早安，我是 Sean. I'm Olive. Okay, 我们是 Forever Malaysia 93333. Hello, I'm good morning. I'm Dating Grace. I'm from Malaysia Forever. SAS 9333.Hello, good morning, I'm Dato Desmond, so NCS 9333, yeah! Hi, saya Amirul, isteri saya Liana, kami dari Forever Malaysia. We in 9333. Assalamualaikum, saya Nik Syarifuddin, Nik Muhammad, and my wife, Nur Nazifah, binti Ismail.TBP 9333 Forever Somo. Hello. Hello, morning. Saya Cikgu Shah. Saya Cikgu Ayu. Okay, DCQ 9333. I love Forever. Yes. Hi, I'm Belle. I'm Kim. We are Forever.Hai, saya ni Aisha dan isteri saya, Siti Aisha. Kami daripada Forever. Morning, I'm Jimmy Wong. I'm Forever, 9333. Hello, selamat pagi. Saya Wan Farida. I'm Forever, Malaysia, WUX 9333.Morning, the driving safety, Forever Malaysia. Good morning. Okay, I'm from Muar Johor, Malaysia. I am Jason Wong, 9333 MCN. Hi, morning. I'm Dr. Aziz from Malaysia.Selamat pagi. I'm Teku Sherry dengan Ahmad Nazri, CBM dari Kota Baru, Malaysia. Hai, selamat pagi. Saya CBM Norizan Yusud dengan Jahya, CBM Kota Baru, Malaysia. Hi there, I'm Richard. Hello, I'm Michelle. Okay, we are from Kuantan. We are CBM Level 2 from...Kuantan, Malaysia. KDM 9333. Hi, I'm Koei. Hi, I'm Alex. We are from Forever. Hello, I'm Daniel. Hi, I'm Evelyn. We are Forever!Hello, I am Kevin. I am Serin. We are Forever Business Owner. JN 9333. Hello. I am Akudin. I am Una. We are Forever.Hai, saya Zakia. Saya juga muda. CBM 2017. Forever, forever, forever. Hi, I'm Nora. Hi, I'm Shukri. We are from Kuantan, Pahang, Malaysia. CBM Level 1, 2017. We are forever. Yeah.Selamat
Hai, selamat pagi. Saya Malatul Huda. Saya Haji Rahmat. Kami dari Perak. Utara kami punya. So, yes, no limit. Go, go, go. Millionaire.